Hey, sekarang kami lagi istirahat, break sebentar menjelang maghrib. Ya, oke. Ini, istirahat sebentar. Lepas ayo sekali lagi. Hah? Video. Jadi apa foto? Video. Foto tu. Ah, ya foto. Video ni bodoh. Foto tu. Laga-laga best dah bual. Foto ni. Eh, kau terbalik. Kau terbalik. Foto ni. Okey, kami lagi. Video. Ini nak. Video. Betul lah je sama tadi. Nanti bisa dibalik bodoh. Jadi apa nak kita buat ni? Video. Nenek kau video. Jadi kita istirahat guys, menunggu menjelang maghrib. Nanti setelah maghrib kita gas lagi. Tapi dulu okey, ngangkut break. Hop, dadah, bye bye. Dah. Video. Foto. Penat dah sebab. Okey, kami baru selesai ibadah. Tu, ngamku. Setelah ni kita gas lagi sana. Up. Tak lanjut. Koi. Aku lanjut.